Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hari ini kita akan belajar tingkatan 4 bab 10 Dasar British dan kesannya terhadap ekonomi negara. Di bawah tajuk kecilnya undang-undang tanah. Baiklah sebenarnya cikgu nak mengajar cikgu nak minta semua guru dan pelajar-pelajar untuk subscribe video cikgu ni agar cikgu boleh menambah lagi tajuk-tajuk yang lain. Di bawah tajuk undang-undang tanah ada empat perkara yang akan dipelajari. Yang pertama, cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British. Yang kedua, sebab British memperkenalkan undang-undang tanah. Yang ketiga, peraturan tanah British di negeri-negeri Melayu. Dan yang keempat, kesan kepada orang Melayu. Okey, yang pertama, cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British. Sebelum kedatangan British, cara nak memiliki tanah mesti mendapat kebenaran pembesar. Kenapa perlu dapat kebenaran pembesar? Kerana yang pertama, tanah merupakan sumber ekonomi. Yang kedua, tanah mencerminkan kedudukan sosial pembesar Melayu. Dan yang ketiga, tanah merupakan tonggak kuasa politik pembesar Melayu. Ada tiga sebab di situ. Yang pertama, ekonomi, sumber ekonomi. Yang kedua, sosial, kedudukan sosial pembesar. Dan yang ketiga, politik iaitu kuasa politik pembesar Melayu. Selain itu juga cukai tanah harus dibayar kepada pembesar Melayu. Dan aktiviti ekonomi mesti mendapat kebenaran daripada para pembesar Melayu. Selain mendapat kebenaran untuk memiliki tanah, cukai tanah juga dibayar kepada pembesar Melayu dan segala aktiviti ekonomi mesti mendapat kebenaran pembesar Melayu. Okey, yang keempat, tanah menjadi milik seseorang yang meneroka ataupun mengerjakan tanah tersebut tanah boleh diwariskan daripada satu generasi ke generasi yang lain dan yang terakhir sistem pemilikan tanah tidak mempunyai rekod dan catatan yang sempurna sebelum ni sebelum British datang ke tanah Melayu setiap tanah dimiliki secara usaha ataupun meneroka tanah dan tanah yang dimiliki tersebut tidak ada pun geran tanah ataupun rekod bertulis jadi ingatlah cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British semuanya mesti mendapat kebenaran pembesar. Sebab apa? Sebabnya yang pertama sumber ekonomi, yang kedua kedudukan sosial dan yang ketiga kuasa politik. Sebelum kedatangan British semua mesti ada campur tangan pembesar dan mesti mendapat kebenaran pembesar untuk memperoleh tanah. Dan sebelum kedatangan British juga, tanah diperoleh secara meneroka ataupun mengejarkan tanah dan tiada rekod bertulis ataupun geran tanah. Okey, seterusnya sebab atau tujuan atau faktor British memperkenalkan undang-undang tanah. Yang pertama, tanah menjadi elemen utama dalam aspek ekonomi penjajah. Ya, tanah ni adalah menjadi bahan ataupun keperluan ekonomi penjajah. Yang kedua sistem pemilikan tanah orang Melayu tidak sesuai dengan sistem tanah di barat. Yang ketiga sistem tanah tersebut tidak mempunyai rekod dan catatan. Yang keempat tiada bukti untuk mengesahkan hak tanah tersebut. Yang kelima memudahkan urusan pentadbiran. Ya sebab diperkenalkan undang-undang tanah untuk memudahkan urusan pentadbiran. Yang keenam memudahkan urusan kutipan cukai. Yang ketujuh tanah boleh dicagar bagi mendapatkan modal. Yang kelapan Pemilikan tanah menjadi tunjang dalam sistem ekonomi penjajah. Dan yang kesembilan. Sistem ini memujukkan pembangunan ekonomi. Yang paling penting sekali. Tujuan diperkenalkan undang-undang tanah demi kepentingan ekonomi British. Itu yang paling penting. Okey, kemudiannya peraturan tanah British di negeri-negeri Melayu. Ada enam perkara kesemuanya. Yang pertama, reka bertulis diwujudkan. Yang kedua, undang-undang tanah barat diperkenalkan. Yang ketiga, British membahagikan tanah mengikut kegunaan ataupun nilai komersial. Yang keempat, untuk mengusahakan tanah mesti membuat permohonan di pejabat tanah. Ya, Semasa British datang ke tanah Melayu, barulah British mewujudkan pejabat tanah. Sebelum tu segala urusan tanah mesti mendapat permohonan pembesar. Yang kelima, untuk mengutip sumber hutan mesti mendapat kebenaran pejabat tanah. Nak usahakan tanah dan nak mengutip sumber hutan mesti mendapat kebenaran daripada pejabat tanah. Dan last sekali, Akta Tanah Simpanan Melayu 1913 diwujudkan. Okey, yang pertama rekod bertulis diwujudkan tujuannya untuk mengesahkan hak pemilikan tanah. Apa tujuan rekod bertulis? Apa tujuan geran tanah diwujudkan? Geran tanah itu adalah rekod bertulis sebab dekat geran semua ada perkara yang ditulis. Apa tujuan rekod bertulis diwujudkan? Untuk mengesahkan hak milik tanah tersebut. Yang kedua, Undang-undang Tanah Barat diperkenakan. Tujuannya untuk memudahkan kerja pentadbiran tanah yang kedua memudahkan pembangunan ekonomi. Contohnya peraturan tanah Perak 1879, Kanun Tanah Selangor 1891 dan peraturan tanah Sungai Ujong. Semua peraturan tanah tersebut diperkenalkan oleh British dengan dua tujuan. Yang pertama memudahkan kerja pentadbiran tanah dan yang kedua memudahkan pembangunan ekonomi. Okey, seterusnya, British membahagikan tanah mengikut kegunaan ataupun nilai komersil. Ada tiga kategori tanah seperti tanah ladang, peribumi dan juga tanah lombong. Ingat tak? Tanah ada berapa kategori? Ada tiga kategori yang utama. Ladang, peribumi, lombong. Tanah dikenakan cukai mengikut jenis-jenisnya. Ladang, kemudiannya tanah peribumi dan tanah lombong. Semuanya ada, ada cukai masing-masing. Okey, seterusnya untuk mengusahakan tanah mesti membuat permohonan di pejabat tanah. Kalau sebelum kedatangan British untuk mengusahakan tanah mesti membuat permohonan kepada pembesar Melayu. Dan yang terakhir untuk mengutip sembuh hutan juga mesti mendapat kebenaran pejabat tanah. Jadi ada apa fungsi pejabat tanah? Dua fungsi. Yang pertama untuk mengusahakan tanah mesti membuat permohonan pejabat tanah. Usaha tanah kena buat permohonan pejabat tanah dan yang kedua mengutip sumbu di dalam hutan pun kena dapat kebenaran pejabat tanah usahakan tanah dan kutip sumbu di dalam hutan semuanya atas kuasa pejabat tanah okey seterusnya akta tanah simpanan Melayu 1913 diwujudkan Ianya bertujuan untuk menjamin masa depan ekonomi, sosial dan politik orang Melayu. Yang kedua residen berkuasa mengisytiharkan mana-mana tanah orang Melayu sebagai tanah simpanan Melayu. Siapa yang berkuasa mengisytiharkan tanah simpanan Melayu? Residen yang berkuasa. Tanah simpanan Melayu nama pun simpan jadi tidak boleh dijual, tidak boleh dipajak gadai ataupun ditukar milik dengan bukan Melayu. Tu nama tanah simpanan bagi orang Melayu. Tanah simpanan tu tanah yang disimpan tidak boleh dijual ataupun dipajak dan tanah simpanan Melayu ni hanya untuk orang Melayu. Tidak boleh dijual ataupun dimiliki oleh bukan Melayu. Yang keempat, tanah simpanan Melayu tidak boleh ditanam tanaman komersial. Dan yang kelima, kebanyakan tanah simpanan Melayu tidak subur. Okey, kemudiannya diwujudkan atas tanah di Sarawak. Yang pertama, Akta Land Order diistakan pada tahun 1931. Kemudiannya, Land Settlement Order. Mula-mula, Land Order. Yang kedua, Land Settlement Order telah dikuatkuasakan. Ini memberi perlindungan kepada tanah milik peribumi. Kalau di tanah Melayu, ada Akta Tanah Simpanan Melayu. Semua tanah disimpan hanya untuk orang Melayu sahaja. Kalau di Sarawak, ada Land Order ataupun Land Settlement Order Ianya untuk melindungi tanah milik peribumi Pemindahan hak milik tanah melalui pewarisan Mengelakkan pajakan Pemecahan dan penjualan tanah kepada orang luar Nama pun tanah untuk peribumi Jadi tak boleh jual kepada orang luar Tak boleh pajak kepada orang luar Dan tak boleh pecahkan kepada orang luar Kemudiannya, land order 1948 diwujudkan yang mengandungi tanah campuran, kawasan tanah simpanan dan kawasan tanah pedalaman. Land order 1948 ada tiga, berapa jenis tanah? Tiga jenis tanah iaitu tanah campuran, tanah simpanan dan juga tanah pedalaman. Last sekali, golongan imigran mempunyai hak ke atas tanah campuran sahaja. Lepas diwujudkan Land Order 948, barulah golongan imigran ada hak ke atas tanah iaitu tanah campuran. Tanah simpanan tak boleh, tanah pedalaman pun tak boleh. Tanah simpanan dan tanah pedalaman hanya untuk rakyat pribumi di Sarawak sahaja. Manakala Golongan imigran hanya boleh memiliki tanah campuran. Okey, seterusnya atas tanah di Sabah pula. Proklami, proklamasi tiga, perlindungan hak peribumi diwujudkan. Bertujuan melindungi kepentingan peribumi. Hak milik tanah peribumi di bawah kuasa pegawai daerah. Segala urusan niaga tanah perlu dimaklumkan kepada ketua peribumi dan penduduk pribumi berhak menuntut ganti rugi terhadap tanah yang dijual kepada orang asing. Ya, yes. semuanya berkaitan dengan melindungi kepentingan penduduk pribumi di Sabah. Okey, selanjutnya kita lihat analisis kekerapan bab 10 untuk kertas 2 dalam SPM dari tahun 2010 sampai 2020 ulangan. Warna oren tu adalah SPM sebenar, warna kelabu bawah tu adalah SPM ulangan. Kita tengok SPM sebenar dulu warna oren. 2010 tak ada soalan 2011 naik soalan suktu dan juga soalan esai iaitu suktu nombor 4 dan esai nombor 6 2012 tak ada soalan 2013 naik soalan esai nombor 7 2014 naik esai nombor 8 2015 pun naik esai nombor 8 2016 tak ada soalan 2017 naik esai nombor 7 2018 tak ada 2019 tak ada 2020 berkemungkinan besar sangat-sangat akan ada Okey tengok SPM ulangan pula. 14 ulangan tak ada, 15 ulangan itu nombor 2, 16 ulangan tak ada soalan, 17 ulangan soalan esei nombor 8, 18 ulangan esei nombor 7, 19 ulangan ada esei nombor 7 dan 2020 ulangan bawah ni pun tak ada soalan. Walau macam mana pun SPM ulangan tidak mempengaruhi SPM yang sebenarnya kecuali SPM ulangan pada tahun tersebut sahaja yang mempengaruhi. SPM sebenar pada tahun itu sahaja SPM ulangan tahun-tahun yang sebelum-sebelumnya Tidak mempengaruhi apapun dalam soalan SPM yang sebenar-benarnya Okey, cikgu ulang balik Dia punya trend nak tengok yang warna orang, -orang tu so, Trend soalan SPM untuk bab 10 2010 tak ada, 11 ada, 12 tak ada, 13 ada, 14 ada, 15 ada, 16 tak ada, 17 ada 18 tak ada, 19 tak, tak, tak ada, 2020 berkemungkinan sangat besar akan ada satu soalan daripada bab 10. Okey, selanjutnya kita lihat analisis kekerapan tajuk untuk kertas 2 adalah SPM 2010 sampai 2020 ulangan. Setakat hari ini daripada 2010 sampai tahun 2020 ulangan baru sekali tajuk undang-undang tanah ditanya iaitu tahun 2013 berkaitan dengan sistem pemilikan dan penggunaan tanah. Tonton yang seterusnya dan sebelumnya semua tak pernah langsung ditanya. Jadi sampai 2020 ni dah berapa tahun dah tak pernah ditanya. Bermula 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Jadi dah tujuh tahun dah langsung tidak pernah ditanya berkaitan dengan undang-undang tanah. Jadi berkemungkinan sangat besarlah akan naik pada tahun ini. Jadi tolong bagi perhatian dah hapai semua perkara berkaitan dengan tajuk undang-undang tanah. Okay, seterusnya kita lihat contoh soalan struktur markahnya 244. Baiklah kita lihat satu persatu. Soalan A dulu ditanya, jelaskan cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British ke tanah Melayu. Apakah anda soalan? Cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British. Okey, tengok di ruangan jawapan. Ada nombor 1 Roman dan 2 Roman tak? Tak ada kan? Jika tak ada, kena jawab dalam bentuk ayat setiap ayat wajib ada pembuka soalan. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan. Cara pemilikan tanah sebelum kedatangan British ke tanah Melayu ialah mesti mendapat kebenaran pembesar titik. Lepas titik boleh masuk penanda wacana ikut nombor. Jadi sekarang ni nak masuk isi ke berapa? Isi kedua. Jadi, menggunakan nombor dua. Jadi, kedua koma cukai tanah dibayar kepada pembesar. Okey, soalan B ditanya. Mengapakah beriti memperkenalkan peraturan tanah baru di tanah Melayu? Apakah hendak soalan? Mengapakah? Mengapakah merujuk pada sebab? Sebab beriti memperkenalkan peraturan tanah di tanah Melayu. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan struktur ni ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada kan? Jika tak ada, kena jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada pembuka soalan. Jadi, ambil balik pembuka dekat soalan. Sebab beriti memperkenalkan peraturan tanah baru di Tanah Melayu ialah tanah menjadi elemen utama dalam aspek ekonomi penjajah. titik. Lepas titik, guna penanda wacana. Yang cikgu ajak guna penanda wacana apa? Nombor. Jadi, kedua koma. Sistem pemilikan tanah orang Melayu tidak sesuai dengan sistem tanah di barat. Lepas kedua, ketiga. Sistem tanah tersebut tidak mempunyai rekod dan catatan. Dan yang terakhir, keempat. Tiada bukti untuk mengesahkan hak tanah tersebut. Last sekali soalan C. Soalan tanya, bagaimanakah kita dapat mempertahankan pemilikan tanah daripada bertukar tangan kepada kuasa asing? Apakah nak soalan? Bagaimanakah? Bagaimanakah merujuk pada apa? Cara cara dapat mempertahankan pemilikan tanah daripada dimiliki kuasa asing. Okey, tengok di ruangan jawapan soalan suatu ni. Ada nombor satu roman, dua roman tak? Tak ada kan? Jika tak ada, kena jawab macam mana? Kena jawab dalam bentuk ayat. Setiap ayat wajib ada apa? Ada pembuka pandainya. Okey, ambil balik pembuka soalan. Cara kita dapat mempertahankan pemilikan tanah daripada bertukar tangan kepada kuasa asing ialah dengan tidak menjual kepada kuasa asing. Titik. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna nombor. Jadi kedua koma. Mengusahakan tanah dengan tanaman komersial. Lepas kedua ketiga. Mengusahakan tanah secara estate atau ladang Dan yang keempat. Mengetatkan undang-undang penjualan tanah. Okey seterusnya kita lihat. Contoh soalan esay markahnya 668. Baiklah kita lihat satu persatu. Soal A dulu dia tanya. Jelaskan perubahan-perubahan yang, yang diperkenalkan oleh British berkaitan dengan pemilikan dan penggunaan tanah di tanah Melayu. Enam markah. Okey, seperti biasa untuk jawab soalan AC. Ianya mestilah wajib dimulakan dengan pembuka soalan. Jadi ambil bilik pembuka dekat soalan. Perubahan-perubahan yang diperkenalkan oleh British berkaitan dengan pemilikan dan penggunaan tanah di tanah Melayu ialah mewujudkan rekod bertulis untuk mengesahkan hak pemilikan tanah. Penanda wacana apa cikgu ajak? Guna nombor. Jadi kedua, memperkenalkan undang-undang tanah barat. Hurayanya, hari ini bertujuan untuk memudahkan kerja pentadbiran tanah dan memudahkan pembangunan ekonomi. Contohnya, Peraturan Tanah Perak 1879, Kanun Tanah Selangor 1891 dan Peraturan Tanah Sungai Ujung. Okey, soalan B. Ditanya, terangkan kesan pengenalan undang-undang tanah oleh British kepada masyarakat Melayu. Apa kena soalan kesan pengenalan undang-undang tanah kepada orang Melayu. Okey, seperti biasa untuk memulakan jawapan bagi soalan esei mesti buat pembuka soalan. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan. Kesan pengenalan undang-undang tanah oleh British kepada masyarakat Melayu ialah orang Melayu terpaksa membayar cukai. Titik. Macam mana nak memulakan isi yang kedua? menggunakan nombor ya pandainya. Jadi kedua, orang Melayu tidak bebas mengusahakan ataupun memiliki tanah. Lepas kedua, ketiga, orang Melayu terpaksa bergantung dengan orang tengah untuk meminjam wang. Keempat, orang Melayu terpaksa menjual tanah untuk melansaikan hutang. Kelima, orang Melayu kekal miskin sebagai petani. Dan keenam, orang Melayu tidak berpeluang terlibat dengan ekonomi moden. Sebab apa? Sebab orang Melayu, kalau ketujuh, orang Melayu kekal sebagai petani tradisional. Last sekali soalan C, soalan kebat dia tanya. Menurut pandangan anda, bagaimanakah kita dapat mengatasi masalah tanah terbiar di negara ini? Apakah kena soalan? Bagaimanakah merujuk pada cara cara mengatasi masalah terbiar? Okey, seperti biasa untuk memulakan soalan esik. Harus dimulakan dengan pembuka soalan dahulu. Jadi ambil balik pembuka dekat soalan. Cara kita dapat mengatasi masalah tanah terbiar di negara ini ialah dengan mengadakan kempen kesedaran. Titik. Contohnya kempen mari kita berkebun. Hurayanya, hari ini agak timbul kesedaran tentang kepentingnya penggunaan tanah untuk pertanian. Kesannya, tanah terbiar diusahakan dengan aktiviti tanaman yang dapat memberi pulangan kepada petani. Untuk soalan kebat, seperti biasa yang cikgu ajar mesti ada empat perkara. Ada isi, Kemudian ada huraian. Huraian bermula perkataan hal ini. Kemudian ada contoh. Dalam sekali ada kesan. Okey, macam mana nak memulakan isi yang kedua? Menggunakan nombor. Jadi, cara kedua ialah melalui peranan media masa. Titik huraiannya. Hal ini dengan menayangkan kebaikan menjalankan aktiviti pertanian di atas tanah yang terbiar. Titik contohnya. TV3 menayangkan iklan tentang faedah aktiviti pertanian kepada negara. Last sekali kesannya, ramai rakyat terlibat dalam aktiviti pertanian dan taraf hidup mereka juga meningkat. Okey, cikgu rasa hanya sekadar itu sahaja dari cikgu untuk hari ini. Kita jumpa lagi dalam kelas sejarah yang seterusnya. Sekian wa billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.